Tajuk ini tajuk 17. Dysinomy. Definisi dysinomy. Dysinomy ialah gabungan perkataan design ataupun senerika dan ekonomi, iaitu ekonomi, yang mempunyai ciri kebolehgunaan dan kebolehpasaran produk. Tujuan aplikasi dysinomy memperlihatkan daya tarikan yang tinggi melalui ciri keunikan dan kelainan pada rekaan yang dihasilkan bagi tujuan keusahawanan. Di dalam keunikan ini, terdapat daya tarikan dan fungsi yang tersendiri. Kaedah pembentukan dan proses perkembangan dysinomy. Kaedah berbeza antara seni halus, seni reka dan kraft berbeza ya. Teori reka bentuk sejagat, Universal Design Theory, ini digunapakai. Kaedah pembentukan dan proses perkembangan dysinomy. Prinsip, mampu guna, fleksibel, penggunaan mudah dan intuitif, daya penyampaian maklumat yang mudah, kesilapan yang minimum, rendah keupayaan, fizikal dan kesesuaian, dan kecukupan saiz dan ruang. Contoh rekaan dysinomy, nampak tak? Semakin hari semakin maju, banyak produk-produk baru ia dikeluarkan. Jika anda lihat sekarang ni, kenderaan yang menggunakan bahan api fosil seperti kereta, lori dan sebagainya tu dah mula dikurangkan pengeluarannya. Negara-negara Eropah dah berlumba-lumba mencari tenaga alternatif yang baru seperti bateri, solar dan sebagainya yang boleh diperbarui. Sedarkah anda, penggunaan tanah semakin hari semakin tinggi. Dahulu rumah dibina sebuah-sebuah-sebuah. Contohnya satu buah rumah mewakili 1 hektar tanah. Sekarang ni 1 hektar tanah mewakili 500 keluarga. Penggunaan seperti kondo, apartmen. Hasilkan sebuah kerusi seberguna. Seni dikopis merupakan seni mengaplikasikan teknik catan dan kolas sebagai hiasan, biasanya dihasilkan pada kanvas dan kertas. Ini antara contoh-contoh. Biasanya untuk cendera mata, gantung-gantung kat rumah awak. Nampak tak? Dapat duit kan? Awak boleh cuba